Apa kentut ni? Raya ke? Oh, awak kebal. Mujur kita. Dia nak memotong nak pergi mana? Depan kita ada. Dia salah. Memotong kita, mana? Kita dah bagi dah. Dia dah. Perempuan bawa. Nak pergi mana? Laju-laju. Itulah, memotong. Jangan. Allahu Akbar. Masak pun mah. Nah, tu pun kita bagi lalu, tak tak? Kita bagi lalu. Kalau kita tak bagi lalu, dia tak memotong. Dia nak pergi mana? Laju-laju. Kona. Aku daripada eksesi.